公正党署理主席拉菲兹虽然和果阵双西毛诺准候选人凯里交情甚好，但拉菲兹昨天说，投凯里就等于投巫统主席阿莫扎西，双西毛诺选民必须谨慎考虑。拉菲兹还说，阿莫扎西把凯里视为最大的潜在威胁，因此就算凯里赢了选举，未来在巫统党内还是会继续受到排挤。针对拉菲兹的言论，凯里今天拒绝正面回应，只说感谢拉菲兹这位好朋友。YB, apa ni YB Rafizi ada kata satu undi untuk YB, bermakna satu undi untuk Zahid. Komen? Satu undi untuk saya maknanya satu undi untuk saya lah. Saya yang bertanding di sini. Saya yang bertanding di Sungai Buloh. Okay. Tapi terima kasih. Thank you to my friend Rafizi. YB menang.Dekat semua Sungai Buluh nanti YB akan dikerat. Maksudnya ini kerjaya politik YB datangkan ada lepas ini. Ya, terima kasihlah kepada kawan baik saya yang prihatin dengan masa depan kerjaya saya. Ya. InsyaAllah fokus saya sekarang ini nak menangkan kawasan Parlimen Sungai Buloh ini. Ya. InsyaAllah itu menjadi tumpuan saya. Penerimaan setakat ini macam mana YB? Penerimaan setakat ini Alhamdulillah baik. Tapi kita sentiasa kena ingat ini kawasan yang kita kalah dengan majoriti 26,000. Jadi bukanlah satu kawasan yang mudah. Bukanlah satu kempen yang mudah. Jadi kita kena kerja kuatlah. Kerja kuat, ya.